Eh, mana tu? Apa ni Miki dengan Mini eh? Dah bungkus bawa balik Malaysia eh? No, dekat aku punya house. Mana? Siapa? Pakai tak suka eh? Pakai suka mini. Pakai suka Mini je. Pakai suka Miki. Yang small. Mana balloon yang warna red? Mana? Balloon yang warna red. Oh, blue warna red tak ada. Tak ada. Red tu. Mana? Yang bukan red sama. Oh, sama. Eh, apa ni? Jom, jom. Sleep dengan Mickey yang small, yang big. Wah, ramainya. Big sangatlah. Sama dengan Baskis. Sama dengan Balkis. Pok-pok. Mini nak sleep. Mana Mickey yang big? Dia tak ada hole. Tak ada hole. Yes, here. Mickey and Minnie and Marcus. Kenapa tak ada hole? Because two je, three. Three aja include Balkis. Malu tak? Tak. Kenapa malu? Hei, Mickey. Dah, Balkis tidur mana? Iya. Balkis tak tidur atas duvet. Tak muat. Tak muat lah. Mickey. Mickey and Minnie. Terus pakai blanket. Kan tak pakai blanket. Sleep. Oh, untuk Balkis. Kenapa tak? Small aja. Bagi sleep, bagi kita nak pergi rumah Aoni. Bagi jaga Mickey dengan Minnie aja. Sleep. Tak tutup pun matanya. Okay, good night. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye to camera.